Kementerian Kesihatan memerlukan 12 juta pica gari jenis low dead volume untuk keperluan suntikan vaksin fasa pertama program imunisasi COVID-19 kebangsaan bermula hujung bulan ini. Menterinya Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata pica gari jenis itu penting bagi mengelakkan sebarang pembaziran dan KKM sudah mendapat bekalannya. Di KKM telah pun mendapatkan satu kata putus, iaitu kita boleh memilikinya dalam waktu dan masa yang diperlukan, dan kita pastikan bahawa perjalanan suntikan vaksin COVID-19 kepada masyarakat untuk fasa pertama berjalan dengan lancar. Dan ada banyak permohonan sebenarnya daripada kategori-kategori bukan frontliners yang mohon kepada KKM. Kita sedang paralusinya. Kita bergantung kepada bekalan vaksin yang akan sampai dari masa ke semasa. Jelasnya, pica gari low dead volume atau pica gari sifar pembaziran membolehkan penerima suntikan menerima keseluruhan dos vaksin yang diperlukan. Pelan imunisasi COVID-19 kebangsaan fasa pertama meliputi 20% populasi Malaysia atau 6 juta penerima dengan 2 dos seorang. Sasaran 500,000 petugas barisan hadapan akan diberi keutamaan menerima suntikan vaksin untuk fasa pertama bermula hujung bulan ini. Datuk Seri Dr. Adham menyatakan perkara itu selepas membuat tinjauan di ladang penternakan ayam di Serkam yang menyumbang kepada peningkatan kes positif COVID-19 di Melaka. Mula dikesan pada 1 Februari lalu, kluster industri Serkam itu sudah mencatatkan 604 kes positif sehingga semalam. Operasinya sudah diarahkan tutup dengan 1,871 pekerja, termasuk kebanyakannya warga asing telah disaring.